must pay homage to him. Walau ramai nak trap tapi Addy Boombap boleh kod. Bergasak dengan klasik, tak perlu jadi badut. Nak jadi rapper jangan rhyme benda karut. Takde NIOSH OSFAM tapi semua ke laut. Acah OG dalam lagu pergi gig naik grab. Muka pecah 8 awek orang semua dia nak grab. Sarung barang pinjam dalam MV dia punya flex. Flow macam jubo pun ada yang kata best. Sembang ada bars tapi seteguk pun mabuk. Rap kolom alphabet baik jadi pelacur. Aku dengan hip hop sudah jual soul. Mengalir dalam urat keluar jadi lyrical. Nak terasa ini rhyme awal tahun. Tak perlu rocket chat dah panggil aku raccoon. Dalam sekepun semua aku boleh balun. Ini bukan this verse tapi Ghetto punya pantun. Ghetto punya pantun. Yeah, Ghetto punya pantun.